talamini. Kalau kau nunggu mana? Sono. Hei berapa? Ah, hei berapa ini? Ia orang yang main folie. Iten dekala mora kuloni. Aforo, kau sunung kabone ma. Ngoroi lo kau sunung kabone ma. Sunung mana ya no? Ada tanya yang mana ulas sunung. Macamnya la krosila. Les agréwa. Ni koni cela ka akou traité ka la sema. Oui. Il a mon enfant yado parce que wuri gbeten kun kadima mais krisi mbulo kadima. Misalnya ni lah dem posen ni membro, mula la mula biru. Muka awak ni dalam biru. Ni wang mula nak kau pun bintang kau. Ula se, kamu tu berapa? Abang dek tiba di tenti. Macam mana? Abang dia. Eh, alu itu. Eh, ni rosi ni. Ni rosi. Eh, ada yang tu. Nafu lah dah ini ada. Kau ni mana? Hah? Benda bulu la bulu macam ni. Aku mampor. Kau fakat tadi. Hey. Kamu boleh aneh ria? Ah, boleh letakkan ini mana mana. Zanggal awak ini sahul ini. Eh Allah, ini apa ni kiri kono mai? Ah, macam apa nak depan sini dalam semua ini? Hei, ane boleh lobi lah balik mana? Ane boleh lobi lah balik mana? Zanggal awak ini sahul ini. Ah, sahul ini mana? Apa yang sahul ini? Ane nampak belar. Ane lagi di mampir songko sorong gula bara leh. Kamu sok bersih kena kau kau. Ni lekak kau akan tena kali ni mama. Ah, kontra kali ni mana balik lelai mana dia ni macam? Mak orang ini nak ni kelas sekali. Zanggal awak ini sahul lah sa. Hei, ane lagi malik. Ah, na. Ila mesti nore itu mana yang bila? Ah, yang mana kau? Bukan lah. Wajib kita berwajib. Hei, mana yang kau? Oh, yang semua kita berwajib. Allah kita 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 Kanta mau mandi mungkin lelaki pun fana kono. Ah, bumbung lah mungkin tu mana temi kita nak mikir kanta kita. Nanti kena mau, ni boleh fana kono. Atau kanta fana nak salon kono. Ii, na, henna, nasi ni kau lemate. Mungkin. Isi ni tiki ni apa yang kau lemu? Mungkin. Ami isi kini sunu tiki malari ke? Eh, na, isi kini sunu kau antir kene nadi. Sunu kau mesti tiki makile. Atau kurang lipa. Alin demi sini sunung aku orang ni, ni belum doa ni desi dikiri. Eh tafu sini kiba kau bos sunung ko, mui isi ko nak benda ni de. Eh sini kini sunung tewan yang madin na, eh sini kini sunung tewan yang madin. Bang, aku dah tengok nak kanda so. Igrame, sini kini sunung di mana igrame aku? Eh na, alun kagang kabun yang ko. Hei, bomba ni loda yang samila, ha? Oka so. Ufang numalai ni bulu, sunung yang bagus. Ah, orang aku boleh kata aku sedih kerana kurang sunung. Nana sunung tak kurang dari flori kan anda sedih. Eh, mba, aitu yang ekri bu fri. Hei, na. Atu tente, sun amodian ini, jom modian. Sunung modian. Bomban nana modian darab punya sedih kiri de. Nana modian darab punya sedih kiri. Sunung ni sedih kiri pantir ken. Sunun ni sedikit turut walau bilah sunun di Korea kasur sedikit muat fancy. Namu dia ni deh. Korea ku ani masih baru. Alah nikila. Iti jiki doni na. Eh. Oh. Hei, drugi minta ikan ayam baru ni posido. Imen mama. Aja aja. Muntah fikir kau tu dah laki alai. Masuk mana? Aki alai. Nana doni dek yang bantu ni kau juga angkana kau muat fancy. Kau doni. Kau doni. Dengkelnya tadi. Na, ni sedih kini musuh kura. Ayah phone dia rumah ni ni musuh dama. Mesu nunggu kura ni. Mama, ni ni rumah ni. Ni ni rumah ni. Oh, ya tu kena jawab. Oh, jangan le sedih kura. Oh, akai. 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 Ti, mbak luar tola, mbak luar tola phone ni. Mbak beka loko sedih kini. Sunyi tepat. Eh, ini dia ni rundar rumah itu akan ayah entuh ye. Eh, menyukum, menyukum, menyukum. Akai anak ye.
Il est venu à la maison. Il est venu à la maison. Il est venu à la maison.
Après, une semaine, il a revenu. Il a l'opposition de vous. Eh, je suis. Ne crée pas que vous la paix pour moi. Vous pouvez dire que vous avez payé. Et de nous là. Où est-ce que vous avez payé pour moi visiter la lune. Ne vous avez pas de ma fille. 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 Voilà, tu l'as vendu à Zilanzé. Je ne sais pas si tu as fait ça. Tu as fait ça. Tu as fait ça. Tu as fait ça. Mais tu as fait ça. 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 Tu as fait Je ne sais pas si tu as fait un peu de temps. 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 Tu as fait un Aka yanya to ekote don don na dibe o. He. Don don na dibe. Ah. Na bonne konno. Na konno to. Eh, ngi kana wo. Ikolo olu dibila ko le. Ai wo, anne to dini dia. Ende fana o dini dia ngo. Ah, na dia dia wo na dia te amu ikone ababe ma yan ka wa. Na bonne do. Kom de za finger de frose de fone e wai. Ma me o ka, ne wo. Ah. Dana, da ha pa, da. Ero ke i, abara ndu mishina bo ka shake. Uyalo. Allô, bébé, ça va? Ça va bien? Yami? Ah, eh. Oh, alimentation. Bravo, il y a un lazi ou le mani. Ah, ou le mani. Si vous le mani, vous avez fait un moment à finir. Il y a un bon cas de cinéma. Un pomme carton, il y a un Ah, itre, j'ai itre un pipé là où le. Oh, à quoi il joue ça? On est 50 000 là où il m'assez. Non là, c'est non, c'est du moins. Quand on monte, il a quoi une fois de l'année, mais quand il coule. Ah, il coule. Hey, Zangalwa.